Dari mana ni, Dek? Ha? Dari mana ni? Kuala Selangor. Oh, Kuala Selangor. Ha. Ni Haji, dua, satu. Saya pergi sana dulu. Okey. Ayam dulu, Jong mana? RM10 Ah, memang sini RM10. Nyaman, Jong. RM5 dek. RM6. Kasih je. Mana pedas, mana tak dek? Ada. Yang ni pedas ni biasa. Berapa dek? RM6. RM7-11 mana? RM7-11. Laksam. Dia sampai dah.
Dek, yang jual laksam tu ke mana? Laksam? Ha. Dek tak datang? Dia kata dekat 7-11. Tak buka? Tak ada? Ini 7-11. Tak nampak pun. Dah main nak beli apa? Ha? Tak payah. Okay lah. Langsar tu.